Boleh. Mau kemana kak? Lihat sini dulu. Ya, burung merak. Lihat binatang ya. Lihat binatang dengan burung merak. Burung merak. Burung merak. Merak. Ya, orang merak. Yuk. Harus turun dulu ya. Kak, lihat nih burungnya kak besar kak. Besar kali burungnya. Lihat nih. Bukan. Ini apa bu nama burungnya? Wah, besar kali burungnya. Ada dua kan? Ini cewek satu, cowok satu. Jantan satu, betina satu. Burung hantu. Ini burung apa?